Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita di dalam kelas sains pada minggu ini bersama saya, Cikgu Syafiq. Okay, pernah tak bila kita bangun pagi, tiba-tiba kita rasa, aduh, sakitnya gigi kita? Okay, tahu tak kenapa boleh berlakunya sakit gigi? Macam mana gigi kita ni boleh sakit? Dan macam mana kita boleh cegah gigi kita boleh sakit? Inilah yang kita akan belajar pada minggu ini dengan tajuk yang baru iaitu cantiknya gigi saya. Okey. Tahu tak apakah punca-punca kerosakan gigi? Macam mana gigi kita ni boleh rosak sebenarnya? Antara punca kerosakan gigi ialah yang pertama, makan makanan yang manis terlalu kerap dan banyak. Okey, macam mana makanan yang manis ni boleh rosakkan gigi kita? Makanan manis tu termasuklah coklat, gula-gula, minum minuman manis, air gas bikarbonat, Coca-Cola tu semua sama je. Okey, macam mana benda-benda ni semua boleh rosakkan gigi kita? Di dalam mulut kita terdapat pelbagai jenis dan banyak sangat bakteria-bakteria yang hidup di antara celah-celah gigi kita. Di permukaan gigi, di celah-celah gigi terutamanya. Ada banyak sangat. Sebab itulah bila bangun pagi, bila kita bangun pagi, kita bau nafas kita, wow, sangat-sangat membuka mata kan. Bau nafas kita sangat busuk lah sini cerita kan. Sebab apa busuk? Sebab banyak bakteria yang terkumpul sewaktu kita tidur. Sebab tu bila kita bangun tidur, kita perlu gosok gigi untuk bunuh semua bakteria tu. Okay, macam mana makan-makan manis ni boleh rosakkan gigi? Okay, bakteria-bakteria tadi, dia akan memakan sisa-sisa makanan, terutamanya makanan manis yang terdapat di celah-celah gigi kita. Dan mereka akan menukarkan sisa-sisa makanan tadi menjadi asid di dalam mulut yang menyebabkan hakisan berlaku pada gigi kita. Asid tadi, dia akan menghakis gigi kita secara perlahan-lahan. Akhirnya menyebabkan gigi kita rosak dan juga berlubang. Okay, yang kedua, tidak membersihkan gigi dengan cara yang betul. Okay, kadang-kadang kita ni terlalu malas nak gosok gigi kan. Gosok gigi ni pun sekadar syarat je. Gosok gigi laju-laju, main gosok, dah lah laju, ganas, gosok, kumur, buang habis. Kan? Gosok tak sampai 1 minit, dah siap. Sebenarnya itu adalah cara yang salah. Bila kita tidak menggosok gigi dengan cara yang betul, menyebabkan terdapat permukaan-permukaan gigi yang tak terkena dengan berus gigi. Bila kita main gosok je kan, jadi terdapat sisa-sisa makanan yang masih lagi melekat pada gigi kita, tidak dibersihkan waktu kita gosok tadi. Perkara ini akan menyebabkan penyakit-penyakit gigi yang lain lah nanti. Lama-lama dia jadilah sakit gigi. Okay, yang ketiga, tidak mendapatkan rawatan gigi apabila perlu. Bila kita rasa gigi kita sakit sikit, kita rasa sakit sikit. Lepas tu tak apa, kita tengok gigi kita dah mula goyang sikit. Kita tahan kan, tahan sikit je ni, tahanlah. Sebab apa? Sebab kita takut nak jumpa doktor gigi kan. Ramai yang mempunyai masalah takut untuk berjumpa dengan doktor gigi. Jadi bila kita rasa sikit je ni, tahanlah, tak nak jumpa doktor gigi, tak nak. Lama-lama bila gigi tu dah semakin sakit, sampai kita dah tak boleh tahan lagi, barulah kita berjumpa doktor. Masa tu dah terlambat lah. Sebab penyakit gigi tu dah semakin teruk. Sepatutnya kita boleh cegah dari awal. Tapi oleh kerana kita takut untuk dapatkan rawatan gigi apabila sakit, kita simpan sakit gigi tu, akhirnya menyebabkan keadaan gigi kita tu semakin teruk. Okey. Gambar yang saya tunjukkan ini adalah gambar pembentukan caries gigi dan plak gigi. Apa tu caries gigi? Okay. Caries gigi ni, perasan tak? Kadang-kadang bila kita lepas makan, selepas sejam atau 2 jam lepas kita makan, bila kita hakis gigi kita menggunakan kuku, kita dapat rasakan terdapat macam ada benda lendir-lendir yang melekat di celah-celah gigi kita kan. Terutamanya di celah-celah gusi dan gigi kan. Bila kita kikis, kita ada rasa macam lendir-lendir. Baunya pun agak busuk. Itulah caries gigi. Caries gigi ni ialah lapisan yang tidak berwarna yang terdapat pada permukaan gigi kita.
biasanya dia mula terbentuk hasil daripada sisa-sisa makanan tadi. Apabila karies biasanya karies gigi ni ada terdapat di celah ni lah. Okay. Apabila karies gigi ni kita tak bersihkan, kita tak buang suatu berus gigi dengan betul kan? Kita kan main gosok je kan? Akhirnya menyebabkan terdapat sisa-sisa karies gigi yang tertinggal di celah gigi kita. Lama kelamaan, karies gigi ni dia akan membentuk plak gigi. Plak gigi tu macam mana? Plak gigi ni macam ni. Ini adalah plak gigi. Okay, plak gigi ni apabila karies gigi kita semakin banyak terkumpul, karies gigi akan mula mengeras. Apabila dia mengeras, dia akan menjadi plak gigi. Okay, plak gigi ni dia keras. Dia tak boleh dibersihkan dengan menggunakan berus gigi. Dia tak boleh. Jadi apabila kita jumpa doktor, doktor akan congkil dengan alatan yang tajam tu. Dia akan congkil, dia akan kopik. Dia akan tanggalkan kita punya plak gigi ni. Dia kena bersihkan plak gigi ni. Kenapa kita kena buang plak gigi ni? Sebab plak gigi dia boleh menyebabkan beberapa penyakit di dalam mulut. Contohnya seperti radang gusi. Gusi kita akan berwarna kemerah-merahan dan senang berdarah. Selain itu, gusi gigi, mulut kita juga, nafas kita juga akan berbau sangat busuk. Sebab plak gigi ni sangat busuk. Dan dan juga yang ketiga, plak gigi ni kalau kita simpan, kita tak nak buang, dia boleh menyebabkan kerosakan pada gigi lah. Gigi kita boleh jadi reput. Dia boleh merepukkan gigi kita. Dan dahsyatnya sebab itulah kita kena gosok gigi tu bersih-bersih. Terutamanya di celah-celah gigi. Supaya karies gigi ni kita dapat buang. Kalau tak buang, dia berkumpul menjadi plak gigi. Pergi doktor memang dah akan congkil. Memang kena kasih bersih semua ni. Alright? Okey, tadi adalah punca-punca kerosakan gigi. Jadi, bagaimana penjagaan bagaimana pula nak jaga gigi kita supaya sentiasa sihat? Okey, penjagaan kesihatan gigi. Okey, mudah saja untuk pastikan gigi kita ni sentiasa sihat. Yang pertama, kita perlu berus gigi menggunakan ubat gigi sekurang-kurangnya 2 kali sehari. Bangun tidur dan juga sebelum tidur. Ini paling minimum sekurang-kurangnya. Paling malas pun mesti 2 kali. Yang paling bagus ialah setiap kali lepas makan, kita berkumur, bersihkan gigi. Itu baguslah setiap kali kita lepas makan. Ataupun kalau paling malas tadilah saya cakap, bangun tidur dengan sebelum tidur. Wajib. 2 kali. Okay? Dan kita juga perlu berus gigi itu menggunakan ubat gigi. Bukannya sekadar ambil berus gigi, berus. Tak boleh. Mesti menggunakan ubat gigi. Pastikan ubat gigi kita tu mengandungi kandungan Florida. Florida untuk menambahkan lapisan perlindungan pada permukaan gigi kita. Okay, dan berus gigi tu juga mestilah dengan cara yang betul lah. Tak boleh main entam je kan, tak boleh. Dia mesti gunakan cara yang betul. Mesti di sisa gigi tu kita mesti bersihkan. Alright? Okay, yang kedua, menggunakan floss gigi. Apa tu floss gigi? Floss gigi tu ialah floss gigi dia macam berbenang. Macam dalam gambar yang ditunjukkan tu, dia macam satu berbenang yang kita gunakan untuk mengeluarkan sisa-sisa makanan yang terdapat di celah gigi. Kadang-kadang sisa makanan ni terlalu halus. Dia terselit dekat celah gigi. Apabila kita berus, sisa makanan tu tak dapat dikeluarkan. Dia tak bersih pun. Jadi, kita kena guna floss gigi. Guna benang floss ni untuk floss gigi kita macam dalam gambar ni. Supaya sisa-sisa makanan yang terdapat di celah gigi ni dapat dikeluarkan. Kalau sisa makanan tu tertinggal, dia tersimpan dalam celah gigi ni, itulah punca kerosakan gigi kita berlubang. Itu ada di situ lagi kita boleh berlubang nanti. Okay, yang ketiga, membuat pemeriksaan gigi setiap 6 bulan. Tak kira lah gigi kita sakit ke tidak ke, yang penting setiap 6 bulan pergi jumpa doktor gigi. Supaya doktor gigi kita dapat kenal pasti dan dapat rawat apa masalah gigi kita pada peringkat awal, seterusnya merawat gigi kita daripada menjadi rosak dan sebagainya lah.
Yang keempat, kurangkan makan makanan yang manis. Nah, macam saya terangkan tadi, makanan yang manis ni adalah sumber tenaga, sumber makanan utama bagi bakteria-bakteria dalam mulut kita. Semakin banyak kandungan gula yang kita makan, semakin banyak kandungan gula yang tertinggal dalam mulut. Jadi bakteria tadi pun dia akan semakin aktiflah merosakkan gigi kita, makin banyak menghasilkan asid yang boleh merosakkan gigi kita. Okey, seterusnya ialah teknologi-teknologi yang digunakan dalam merawat gigi. Dunia kita dah semakin canggih dan terdapat pelbagai jenis rawatan pergigian. Okey, antaranya ialah yang pertama, tampalan gigi. Tampalan gigi ni macam mana? Apabila gigi kita berlubang, macam ni kan, terdapat lubang yang disebabkan oleh hakisan asid tadi, kita boleh, keadaan gigi yang berlubang ni boleh menyebabkan gigi kita berasa sangat sakit dan juga ngilu, rasa pedih-pedih apabila kita makan makanan yang sejuk, makan makanan yang manis. Kadang-kadang kita rasa sakit benda-benda. Jadi doktor akan tampal dengan sejenis bahan khas dekat tempat yang berlubang tadi. Apabila doktor tampal, akhirnya tampalan tu dah penuh dan tertutup dan gigi kita pun dah tak rasa sakit lagi lah. Tampalan ni penting. Kita kena tampal gigi awal bagi mencegah gigi tu daripada rosak, daripada dicabut. Okey, kedua, pendakap gigi. Okey, pendakap gigi ataupun braces. Sekarang ni ramai orang pakai pendakap gigi. Yang kita nampak besi tu kan. Apa fungsi pendakap gigi ni? Antara fungsi pendakap gigi ialah dia boleh susun semula kedudukan gigi kita supaya jadi lebih cantik. Supaya kita boleh makan, mengunyah dengan lebih selesa, bercakap dengan lebih selesa, macam tu. Tapi harga pendakap gigi ni agak mahal. Ada yang berharga paling murah pun dalam RM2,000-3,000. Ada yang jejak RM5,000-10,000, bergantung pada jenis pendakap gigi. Oleh kerana kosnya agak mahal, maka terdapat sesetengah orang dia memasang pendakap gigi dengan cara yang haram. Macam mana? Dia tengok kat Instagram, dekat Facebook, ada iklan kan, orang buat braces, fake braces, pasang pendakap gigi di rumah dengan harga yang jauh lebih murah. Sebenarnya, kalau kita pasang pendakap gigi, braces ni, selain daripada doktor gigi, dengan orang-orang yang kita jumpa kat Instagram, kat Facebook kan, kita membahayakan kita punya gigi. Sebab kalau kita pasang dengan cara yang salah, gigi kita ni boleh tercabut daripada gusi. Lama-lama gigi kita ni tertanggal, terkeluar daripada kita yang gusi. Akhirnya doktor terpaksa cabut semua gigi kita dan pasang gigi palsu. Sebab itulah pendakap gigi ni kalau nak pasang hanya boleh dilakukan pasang di klinik gigi sahaja, dengan doktor gigi sahaja. Jangan terpengaruh dengan iklan-iklan di Instagram, Facebook ataupun mana-mana social media yang menawarkan pemasangan pendakap gigi dengan harga yang murah dan sebagainya. Jangan sesekali kita pakai rawatan diorang sebab sangat-sangat membahayakan kita punya gigi. Okey, teknologi yang ketiga ialah gigi palsu. Gigi palsu ni sangat-sangat membantu bagi mereka yang sudah kehilangan gigi. Sebab kita belajar pada minggu lepas, gigi susu kalau tumbuh, boleh tumbuh, kalau patah, boleh tumbuh lagi gigi baru. Apabila, iaitu gigi kekal. Apabila gigi kekal patah, maka tak akan ada gigi lagi yang akan tumbuh. Kita akan rungak sepanjang hayat. Jadi penggunaan gigi palsu dapat memenuhi, penuhkan balik mulut kita dengan gigi-gigi supaya kita dapat mengunyah dan juga bercakap dengan lebih selesa. Tapi ada orang cakap bila kita pakai gigi palsu, apabila kita gigit makanan, rasa dia dah tak macam, dia tak sama macam kita ada gigi betul. Gigi palsu ni bila kita gigit makanan pun dia tak rasa sangat, dia tak rasa best. Jadi sebab itulah kita kena betul-betul jaga gigi kita daripada cepat rosak ataupun rongak. Okey. Teknologi rawatan yang keempat ialah rawatan akar.
rotak akar ni macam mana nak buat sebenarnya? Rotak akar ni kalau tengok gambar ni, okey. Rawatan akar, akar gigi ialah urat saraf ni. Apabila gigi kita tu dah berlubang, teruk, rosak kan? Okey, doktor akan menawarkan rawatan akar kalau boleh. Okey. Rawatan akar ni macam ni, doktor akan masukkan dia punya alat dan skru congkil. Dia akan congkil masuk dalam kita punya tengah cecerah gigi ni, dia akan tebuk tengah-tengah dan dia akan congkil urat saraf. Dia akan matikan urat saraf kita di dalam gigi ni. Dia akan korek. Sepatutnya dalam gigi kita ni ada salur darah, ada urat saraf kan? Tapi doktor akan matikan, dia akan cabut semua urat saraf di dalam gigi kita. Rawatan akar ni adalah satu rawatan yang agak menyakitkan. Sebab itulah doktor akan inject kita punya gusi dulu. Dia akan inject dengan bius supaya gigi kita rasa kebas. Sebab rawatan akar ni dia melibatkan urat saraf. Doktor akan congkit keluarkan semua urat saraf di dalam gigi. Okay. Jadi kesan dia, gigi kita tu nanti apabila dah tak ada urat saraf, maka gigi kita pun dah tak sakit lah. Dan doktor akan mula buat rawatan yang lain untuk memastikan gigi kita tu tidak mati. Sebab apabila dah tak ada salur darah, tak ada urat saraf kan, gigi tu boleh mati. Jadi doktor akan buat rawatan lain untuk memastikan gigi kita tu kekal hidup. Sebab kalau boleh, apabila gigi kita rosak, berlubang, kalau boleh, kita jangan cabut. Doktor akan syorkan kaedah lain selain daripada cabut. Sebab apabila kita cabut gigi, sayang gigi tu dah tak ada. Mulut kita dah tak ada gigi. Terpaksa letak gigi palsu. Jadi untuk elakkan perkara tersebut, doktor akan syorkan kaedah rawatan akar. Kalau rawatan akar pun tak boleh, maka nak tak nak terpaksalah kita cabut saja gigi kita. Alright, sekian saja pelajaran kita pada minggu ini berkenaan dengan penjagaan kesihatan gigi. Okay, sekiranya terdapat sebarang persoalan, jangan lupa, jangan segan-segan, jangan malu-malu untuk bertanya saya di WhatsApp saya. Alright, sekian, terima kasih. Okay, bye.